manfaat-manfaat dalam bersedekah. Yang pertama, selagi mana kita beri orang yang terbaik, selagi itu Allah beri kita yang terbaik. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Sedekah itu dapat menghapuskan dosa seperti air memadamkan api. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayaqula rabbi laula akhartani fa asaddaqa wa akum minas salihin." Paham? Dalam Al-Quran Allah berfirman, "Wa anfiqu mimma razaqnakum." Berilah sedekah atas rezeki yang kau berikan kepada kamu. Min qabli ayatiya ahadakumul maut, sebelum kematian datang kepada salah seorang daripada kamu. Kemudian kalau kematian sudah datang, ya Allah izinkan aku untuk hidup balik untuk bersedekah. Laula akhartani, kalau boleh ditambahkan lagi masa, fa as-saddaqa, untuk aku boleh bersedekah. Fa yaqulu rabbi laula akhartani, wahai Allah, kalaulah boleh engkau tambahkan lagi masa kepada aku, yakni hidup balik, untuk bersedekah. Faham dong? Hada berkenaan dengan pentingnya untuk bersedekah. Dan di antara sedekah yang digalakkan adalah bersedekah dengan secara rahasia. Bersedekah secara rahasia lebih hampir kepada kabul. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. 7 golongan yang dilindungi, tiada perlindungan kecuali perlindungannya Allah, adalah seorang yang berinfak atau bersedekah dengan tangan kanan, tangan kiri tak tahu. Namanya shadaqatus sirr, sedekah secara rahasia. In tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Kalau kamu zahirkan sedekah kamu, yakni orang bagi sedekah terang-terangan, maka itu perkara yang baik selagi ikhlas. Tapi kalau kamu sembunyikan, ia lebih baik. Kalau sembunyikan lebih baik. Apa sebabnya? Sebab bersedekah secara sembunyi adalah lebih hampir kepada ikhlas. Lebih jauh daripada riya. Kalau orang beri di hadapan orang, orang nampak, mungkin dia seronok pasal orang lain nampak. Nanti riya, boleh takabur. Faham dong? Oleh hada digalakan untuk kita bersedekah secara senyap-senyap. Dan di dalam bersedekah kita mendahulukan orang-orang yang rapat dengan kita, ahli keluarga kita. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, khairus sadaqati, sebaik-baik sedekah an dhahrin ghani, orang yang bersedekah kepada orang yang diberi itu cukup dengan pemberian. Kemudian fabda binafsik, mulakan dengan diri kamu sendiri. Kemudian biman ta'ul, pada orang yang kamu tanggung nafkahnya. Yani kalau kita dapat rezeki, yang utama untuk kita gunakan rezeki ini untuk diri sendiri dulu. Kemudian untuk orang yang wajib nafkahnya kepada kita, istri dan anak kita. Kemudian baru pihak yang ketiga, yaitu daripada sanak saudara atau kerabat yang susah, yang fakir, yang miskin. Mereka itu didahulukan berbandingkan orang lain. Baginda bersabda, al-muta'addi fi sadaqah kamani'iha. Orang yang melampaui dalam bersedekah, maka sama dengan dia tidak bersedekah. Yani melampaui dalam bersedekah, orang lain dibagi, orang yang paling rapat tak diberi. Orang yang jauh dikasih, orang yang depan mata tak dikasih. Khususnya daripada kaum kerabat yang susah.
Oleh hadza baginda Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, kalau orang bersedekah dengan kaum kerabatnya, macam mana?" Kata Nabi, 2 pahalanya, pahala sedekah dan pahala silaturrahim. Jadi kalau orang bersedekah, perhatikan orang-orang yang dekat dulu daripada kerabat kita, daripada family kita. Ada berkenaan dengan bagaimana kita dalam bersedekah mendahulukan orang-orang yang tertentu. Nah, kemudian anjuran untuk bersedekah juga sesuatu yang berharga bagi kita. Ini bila kita memiliki sesuatu berharga yang ada di dalam hati, ada kedudukan tersendiri, lalu kita berikan kepada orang. Cabarannya lebih berat daripada harta yang biasa. Orang ingin memberikan sedekahnya pakaian. Dia ada 2 pakaian. Yang satu cantik, yang satu kurang cantik. Dia suka untuk dirinya yang cantik. Yang dia suka tu kena bagi kepada orang. Ini bahagian daripada al-birr yang Allah sebutkan dalam Al-Quran, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Tidaklah kamu sampai kepada derajat namanya al-birr, melainkan kamu menginfakkan apa yang kamu suka. Menginfakkan apa yang kamu suka. Kita ada 2 pen, yang satu cantik, yang satu biasa. Dia bagi kepada orang. Tentunya dalam hati ini, dia suka kepada pen yang bagus, cantik. Kalau ingin darjat albir, yang dia suka tu bagi kepada orang. Kalau baginda Rasulullah satu hari ada 2 siwak, satu lurus, yang satu tak lurus. Nabi bagi yang lurus kepada orang, yang kurang elok dipakai oleh Nabi. Yang ini memberikan kepada orang yang terbaik. Selagi mana kita beri orang yang terbaik, selagi itu Allah beri kita yang terbaik. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Dan jangan menganggap kecil dalam bersedekah hatta 1 biji korma. Bil hadis dinyatakan, janganlah kamu menganggap kecil dalam bersedekah walaupun kamu memberikan kaki kambing, makanan yang biasa atau sederhana. Kita tidak boleh menganggap kecil pemberian kepada orang. Dan orang pun tak boleh menganggap rendah hadiah yang diterima oleh orang. Karena dalam bersedekah ini, tujuan utamanya adalah ingin mencari pahala. Pada masa yang sama, kita tak boleh kedekut dalam bersedekah. Kita mampu bersedekah, jangan kedekut. Sebaik-baik sedekah adalah sedekah yang kamu berikan kepada orang, yang diberi itu cukup dengan sedekah kamu. Ini orang datang kepada kita, perlu duit, berapa perlu duit? 1.000, kita bagi 1.000. Macam itu. Ini sebaik-baik sedekah. Kecuali kalau dia tak mampu. Dia minta berapa? 1.000. Dia mampu 10 ringgit. Bagi 10 ringgit. Bila ia mampu untuk memberi secukupnya, beri secukupnya. Pada masa yang sama, yang diberi itu pun adalah dipastikan orangnya adalah orang yang menggunakan harta tersebut memang untuk keperluan yang betul. Nah, hadza berkenaan dengan bersedekah dan tidak menganggap rendah kepada sedekah. Dan dianjurkan bersedekah di waktu pagi-pagi. Pagi-pagi. Nah, apa sebabnya? Disebabkan oleh kerana orang yang bersedekah di waktu pagi, sedekahnya akan menjadi penghalang kepada dirinya daripada segala keburukan yang berlaku pada hari itu. Hadza berkenaan dengan anjuran bersedekah di pagi hari. Wabakir bihi, bersedekahlah kamu di awal pagi. Fa innal bala la yatakhatta as-sadaqah. Karena bala tak akan melepasi sedekah. Artinya bala tak akan kena kepada orang yang bersedekah. Faham tong?
Biasakan diri bersedekah di waktu pagi, berlindung kepada Allah daripada wabak, daripada penyakit, daripada macam-macam bahaya. Dihimpunkan oleh Imam Al-Haddad sebagai kesimpulan di bawah ini, manfaat-manfaat dalam bersedekah. Yang pertama, akan diberikan barakah pada rezekinya. Yang kedua, akan diberikan barakah panjang umur. Yang ketiga, dapat mengelak daripada mati su'ul khatimah. Ketiga. Yang keempat, akan menjadi sebab kesehatan pada tubuh badan. Yang kelima, tambah keberkatan pada hartanya yang disedekahkan kepada orang. Ini sebahagian daripada 5 perkara manfaat bersedekah. Rezekinya bertambah. Rezeki di sini maknanya lebih luas lah, tidak hanya harta, tapi pemberian yang baik daripada Allah adalah rezeki. Anak adalah rezeki, istri adalah rezeki, pekerjaan adalah rezeki. Rezeki ditambah, umur ditambah, dijauhkan daripada su'ul khatimah, diberikan sehat tubuh badan, diberikan barakah pada harta. Ini sebahagian manfaat sedekah di dunia. Adapun di akhirat, bersedekah itu dapat memadamkan murka, dapat memadamkan dosa. Seperti mana air dapat memadamkan api. Penghapus dosa adalah dengan bersedekah. Penghapus dosa adalah dengan bersedekah. Dan bersedekah di dunia ini manfaatnya di akhirat. Sedekah itu akan menjadi penaung atau macam payung yang melindungi daripada dahsyatnya keadaan nanti di hari kiamat. Dan yang ketiga, sedekah tadi menjadi pendinding, penghadang daripada azab mengenai kepada dirinya. Ya Allah. Hadza manfaat-manfaat sedekah. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada kita rezeki yang halal, yang barakah, yang kita boleh sedekahkan kepada orang dengan ikhlas. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita barakah pada sedekah.